nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini kita bersiaran pagi. I believe that all 15 orang yang join my class ni tahu kita nak start pukul 9 kan? Okay. Sebelum tu, is my sounds okay? Semua orang boleh dengar I clear? Kalau tak nak buka tak nak buka kamera, you just bagi I apa tu? Emoji. Kalau okay, give me okay. Sign. Okay. Thank you Aisyah. Thank you. Suara I okay Ada bunyi bising kipas tak? Tak ada, buat macam tu? Tak ada. Okay, thank you. Alright, so ada lagi berapa orang yang tak ada ni? 6 orang. Farid, Syahid tak masuk lagi. Aisyah nak cakap something ke Aisyah? Tak dengar suara. So ada lagi 5 orang. Yeay. Syahid dah masuk. Syahid kat mana tu? Dalam bas ke? Ke belum naik bas lagi? Alright. Kita sambung Semalam kita stop dekat, masih lagi dekat slide untuk slide yang pertama, tak habiskan semalam. Hopefully hari ni kita boleh cover the slide yang kedua juga. Habislah, hopefully, insyaAllah. Kita cuba. This is the homeostasis. Homeostasis kita belum nak masuk lagi, kita nak habiskan 14.2 yang semalam. So 14.2 is this one. Okay, semalam kita stop sampai mata kan? Yang ni kan? Yang ni ponda kan? Everyone dah nampak my slide? Can you see my slide? Yes. Okay. So, have we discussed this question yesterday? Recap. Untuk topik AIS, you all mesti boleh label, okay, and mesti kena boleh describe the function cornea, iris, lens, retina dengan optic nerve. Retina, you mesti tahu that it consists of two type of receptor, that is cone dengan rod receptor. Okay, siapa yang akan detect colours? Cones, alright. So cones tu dia ada 3 jenis colour tau. Ada warna traffic lights, alright. And then optic nerve, dia jatuh dekat atas the blind spot. That's why dekat blind spot memang tak ada langsung either rod ataupun cones. Because of that, tak ada apa-apa receptor yang boleh detect apa-apa stimulation dekat optic nerve tu. Sorry, blind spot. Alright. And then you must able to describe or explain pupil reflex action. Okay. Lepas tu satu lagi apa? Accommodation. Explain accommodation. Perkara-perkara yang wajib tahu. Explain accommodation. Explain pupil reflex action. Kalau kita tengok kat sini, pupil reflex action tu dia duduk kat core. So yang ni yang senang je. Paling senang. Okay. Kalau yang accommodation dia duduk kat supplement. Alright. So this for extended student. Okay. Lepas tu extended student mesti boleh describe distribution of rod and cones. So, in my slide nanti kita akan discuss satu persatu. Dia akan cover semua bahagian yang you perlu tahu yang ada dekat dalam syllabus ni. Sebab tu, bila you belajar menggunakan question, you takkan lari jauh. You akan ada dekat landasan yang betul. Okay. So, kita dah tengok ni semalam. Okay, that is the cornea. This is the sclera. Sclera tu yang bagi shape. Not really bagi shape, tapi dia enclose the eyeball.
They hold the eyeball. Everything inside the eyeball, sklera ni pegang. Dia ni very tough. Okay. So optic nerve is there. And then retina. Ni semua yang slide yang kita dah tengok semalam. So mungkin I akan skip sebab takut tak habis. Kita ada lagi banyak lagi kita nak discuss. Okay. Boleh teacher go terus dekat sini? Yang ni pun dah kan semalam? Clear tak semalam yang ni? Clear. Yeah. Okay. I patah balik sikit kat sini. This is the pupil reflex ataupun iris reflex where our iris consists of two type of smooth muscle. The two type of smooth muscle is the circular muscle dengan the radial muscle. Dapat? So dua-dua ni diorang work secara antagonistic. Antagonistic berlawanan antara satu sama lain. Kalau circular muscle contract, radial muscle akan relax. So, macam mana nak open, nak dilatekan the pupil? Pupil tu yang mana? Pupil tu yang ni. Yang I lukis diameter ni, that is the pupil. Okay, pupil dia nak, kalau nak lebar, dia nak allow banyak cahaya masuk, siapa yang kena contract? Pupil nak besarkan, siapa yang kena contract? Circular muscle ke radial muscle? Mestilah radial muscle contract. Bila radial muscle contract, maka yang panjang-panjang ni, yang halus-halus panjang ni is the muscle. Kalau saya boleh lukis, muscle tu rupa dia macam ni. Dia duduk kat sini, smooth muscle macam tu. Tapi dia small lah, banyak small, mengelilingi mata. So kalau sel-sel ni dia contract, dia akan memendek. Kalau dia memendek, maka dia akan bring everything ke sana. Menyebabkan pupil ni jadi lebih besar. Clear tak tu? This one is very core. Core je. Information ni semuanya core syllabus. Semua orang kena tahu. Okay. Alright, this is how your eyes will look like in low lights and bright lights. Kalau low lights, okay, your pupil will be dilated. Kenapa nak kena dilate? Sebab cahaya sikit. So kita kena allow more cahaya masuk. Okay. Because of that, the pupil will dilate. More cahaya boleh masuk. So dalam kes ni siapa yang contract? Tadi baru teacher cakap. Siapa yang contract? Radial. Pandai. Radial muscle. Kes ni, radial muscle contract. Okay, apa jadi dengan circular muscle? Relax. Ya. Sebab apa? Sebab diorang bekerja secara antagonistic. Okay guys, yang teacher tulis tu perkara-perkara yang terms yang korang kena tahu, korang kena ingat. Bila ada question macam ni, nak tulis dalam jawapan paper 4 macam tu. So, terms-terms yang macam ni korang kena ada. Sebab terms yang macam bombastic sikit kan. Kalau korang bagi jawapan, korang akan dapat markah. So, tak rugi langsung. So, every time you jumpa gambar, try to tulis segala knowledge yang korang tahu. Kalau tempat tu bright light, banyak sangat cahaya, maka mata kita akan halang cahaya yang banyak sangat tu daripada merosakkan kita punya retina. Dengan cara, siapa contract? Circular muscle contract. Okay, bila circular muscle contract, pupil become constrict. Pupil constrict. Lepas tu, dah habis. Yang ni yang radial muscle buat apa? Relax, pandai. So 3C, yang ni yang teacher buat formula 3C. Apa C? First circular muscle. Dia buat apa? Dia contract. Apa kesan dia? Pupil constrict. 3C. Dapat?
So biasanya kalau Right. I jenis orang yang ingat salah satu. Satu je. Satu lagi tu dia akan jadi vice versa. So I akan ingat 3C untuk I in bright lights. The other one dia akan vice versa, settle. Okay. Have we discussed this semalam? Belum ya? Okay. Which statement about rod and cones in the... dah lah. Semalam kan teacher ada lukis yang macam ni. Dah. Kan? Dia ada warna apa lagi? Yellow kan? Kuning. Kuning. Kalau rod, bentuk dia macam tu. Betul? So, ni hujung-hujung reseptor pada kita punya kita punya neuron, sensory neuron dekat retina. Okay, kita dah discuss this one. Have we discussed this? Accommodation. Accommodation yang belum Yes. kita explain in detail. Kita dah detailkan ke yang ni? Dah ke belum? Tak ingat? Cendah je? Okay, tak ada jawapan. Dah. Dah, betul dah? Betul-betul. Yang ni dah Okay, yang ni? Kita stop kat mana Belum. semalam? Okay, yang ni Kita dah. stop kat sini. Okay. During the pupil reflex. Yang ni senang. Tadi dah seimbang dah. Okay. Bila kita dah buat nota kat atas tu, soalan seterusnya jadi senang. Okay. Korang, repetition is good. Bila kita nak revise, try to take sometimes. Okay. Untuk tulis balik segala knowledge atas kertas you tu. Okay. During the pupil reflex, in bright light, banyak cahaya. What describe the action of the muscle in the iris? So, bright light yang mana satu? Mata kita. Mata kita yang mata cantik. Pupil kecil. Kenapa? Sebab bright lights. So, tulis apa dia contract, apa yang relax. Siapa contract? Yang ni 3C kan? So, ada ventricular muscle buat apa? Contract. Ventricular muscle contract. Lepas tu pupil constrict. Okay. Dia constrict tau, dia bukan contract tau. Dia constrict. Constrict dengan contract tu lain tau. Okay. So, A, the circular muscle of the iris contract and the radial muscle was relaxed. Betul tak? Yes, sir. Betul. Dah. Tak payah tengok yang lain dah. Nak tengok juga tak? Boleh. Supaya korang boleh analyse yang mana betul, yang mana salah. Kenapa dia disalahkan? Okay. B, the circular muscle of the iris contract. Yang ni betul. And the radial muscle must contract. Yang ni salah. Okay. C, the circular muscle of the iris relax. Of course salah. D pun because dia kata relax, so of course salah. So jawapan dia A. Before you jawab, before you pilih jawapan. Okay. Analyse betul-betul. Lukis apa yang patut supaya you memang confirm that is the answer. Give reason why you nak choose that answers. Okay. Which statement are correct for cones in the eye? Okay. Now, keluarkan data apa yang korang nak buat untuk cones. Cones, teacher kata, bukan teacher kata. Buku kata, cones ada 3 jenis reseptor. Reseptor dia warna merah, hijau dan kuning, traffic lights. Okay. Cone cell are located in the fovea in the retina. Betul tak? Yes. Fovea tu adalah kita punya yellow spot. Dia paling banyak dengan cone cell. Sebab tu kalau image jatuh dekat atas fovea, kita nampak image tu paling jelas. Yes. Cone cell detect color. Yes. Cone cell are more sensitive to light than rod cell. Betul tak? Wrong. Betul ke salah? Betul. Betul.
So jawapan kita adalah A. Saya risau ni, ada seorang lagi tak masuk ni. Ada dua orang lagi tak masuk. Betul tak? Kita ada 14 orang, adakah 14 tu tercampur dengan saya? Siapa yang tak masuk ni? Should I remind dalam grup? Sekejap. Pergilah tak masuk. Tak cakap kat admin. Suruh mami dia kejut. Syahid dalam bas pun online. Masuk kelas. Okay. Alright, now kita nak tengok paper 4. The eye is a sense organ that is part of the nervous system. Explain why the eye can be described as sense organ. Kenapa kita boleh kata eye ni adalah sense organ? Sebab dia ada receptor. And receptor ni tujuan dia untuk apa? Detect stimulus. Stimulus tu apa? Changes in the environment. Okay. So, sama tak jawapan kita? Kenapa dia sense organ? Sebab dia ada receptor. Receptor untuk apa? Detect changes in the environment atau detect stimuli. Soalan ni senang kan? Dia basic sangat. Kalau dia kata ears is also a sense organ. Jawapan dia sama tak? Sama je. Because ears contain receptor cell. It able to detect changes in the environment. Settle. Senang kan soalan ni? State, tapi ingat markah ada 2, so you kena bagi at least 2 maklumat. Right. State the 2 parts of the central nervous system. What is it? Central nervous system. Kita ada inside our skull is the brain and also spinal cord. Yeah, pandai. Next. Okay. Figure 5.1 is a diagram of a section through the human eye. Draw an X on figure 5.1 to identify the blind spot. Macam mana cara kita nak label? Kita buat bulatan first, lepas tu kita tandakan X supaya pemeriksa nampak kat mana kita nak letak kita punya X. Sebab korang punya pen warna hitam. Tapi sebab dia bagi kita diagram, kita kan tak boleh jumpa diagram. Kita suka, bila kita suka, kita label setiap satu. So A tu adalah eye lens. B tu apa? Iris. C tu apa? What is C? Cepat. Macam ni nanti tak habis nanti kelas. Okay, celaju-laju je lah Tunggu korang jawab, lambat tau. Korang dah tulis ke belum? Korang print tak bahan ni? C is pupil, D is cornea, E is suspensory ligament, F is ciliary muscle. Okay, G is optic nerve, H is retina, and jawapan X itu adalah dekat situ. That is the way kita nak label jawapan kita. Okay, boleh ke kita bagi macam-macam lagi nota? Boleh je. Macam-macam lagi nota korang boleh buat based on the diagram. Tapi teacher tak boleh nak show satu-satu lah. Tak boleh nak buat 2-3 kali. Nanti lambat. Alright. Table 1.1, 5.1 shows some of the parts label in figure 5.1. Their names and their function. Complete table 5.1. What is letter H? Tadi kita dah label dah. Auto, soalan ni jadi bapak senang. What is H? Retina. Pandai. H is retina. What is their function? It contain receptor to detect stimulus. Okay, jawapan ni tak lengkap. Korang tambah bagi lengkap. Function retina tu apa? It contains receptor to detect light stimulus. Okay, jawapan penuh. Nice. Okay.
Next, transmit impulses to the central nervous system. Siapa ni? Mestilah optic nerve and the letter is G. Cornea yang mana kita dah label? Cornea is D and it refract lights or allow lights to enter the eye. Okay, I rasa jawapan I ni terhilang, termiss sebab dia besar. Oh tak. Enter the eye, ya. Cerita tak puas hati. Slide tak cantik. Okay then. Korang ingatkan teacher kalau teacher lupa nak bagi slide korang minta tau. Korang tak minta teacher lupa. Okay. Next, kita nak tengok soalan D. State the name of the 2E factors that contract and relax during the pupil reflex. This is easy. What is it? What contract? Give the parts yang contract first. Tak. Dia dua-dua pun boleh. Dua-dua pun boleh contract. So nama dia apa? Circular muscle dengan? Radial muscle. Circular muscle dengan radial muscle. Nota yang ni. Settle. Explain why a person is unable to focus on distant object if the suspensory ligament become permanently overstretched. Okay, soalan ni dia melibatkan explain. Kita tengok dulu. Kalau kita nak jawab soalan explain, I tak letak ke sekejap. I tak letak. This is suggest. Ni. I tak letak dah sebab I dah bagi semalam. Patutnya discuss together. Okay. Kalau kita nak jawab soalan explain, kita kena bagi reason. Reasoning. Kenapa benda tu berlaku. Okay. Why a person is unable to focus on distant object. Distant ni jauh ke dekat? Jauh. Jauh. Kalau suspensory ligament dia become permanently overstretched. Overstretch maksud dia sentiasa tegang kan? Kalau dia sentiasa tegang, apa jadi? Lens become? Lens dia jadi macam mana? Kalau stretch, lens dia jadi thin kan? Suspensory permanently overstretch. Overstretch. Slacken dia jadi tebal. Overstretch dia jadi nipis. Dia jadi terlalu nipis. Dia pergi belakang. Okay. Ciliary muscle will relax. Suspensory ligament can no longer become taut. Lens is not stretched. So angle of refraction remain unchanged. Why a person is unable to focus on distant object if the suspensory ligament become permanently overstretched. Overstretch maksudnya dia punya sentiasa kalau lens tu macam ni. Lens tu macam ni, lepas tu dia ada suspensory ligament pegang dia. Sekarang ni suspensory ligament yang pegang dia tu stretch. Lepas tu baru kita ada muscle holding it. Okay, ni pun ada muscle. Okay. Ciliary muscle. Yes, kalau suspensory ligament dia overstretch, mestilah ciliary muscle dia relax. Kalau ciliary muscle relax, dia akan jadi panjang. Bila dia jadi panjang, that's why lah the ligament tu jadi overstretch. Dia bagi tahu dah situasi yang ni adalah overstretch. So, apakah yang berlaku kepada ciliary muscle dan apakah berlaku kepada lens? Kalau ligament tu overstretch, ciliary muscle tengah buat apa? Ciliary muscle tengah relax. Lepas tu lens buat apa? Lens
remain wide. Remain wide, why dia kata is not stretch? The line is stretch sebab dia remain wide. Dia tak jadi gemuk macam tu. Dia sentiasa jadi nipis, dia stretch. I'm not sure why they state this one, but I prefer you pilih this one. Lens remain wide. Wide maksudnya dia besar, dia lebar, dia nipis. Dapat tak? I prefer, kalau saya akan pilih MP1 dengan MP3 sebagai jawapan. Dia ada 3 komponen, which is the lens, the ciliary muscle dengan the ligament. So dia dah bagi situasi of the ligament. So kita jawab 2 lagi komponen tu, apa kesan dia? Apa yang diorang sedang buat kalau the ligament tu stretch? Boleh tak? Clear tak apa saya maksudkan? We use the tools daripada knowledge yang kita belajar untuk pilih jawapan yang senang untuk tackle this question. Dapat tak? Sebab dia punya command word dekat sini adalah explain. So you kena bagi tahu behind the scene apa yang terlibat. Kalau ligament tu dia overstretch, maksudnya dia tighten tau. Kalau dia tighten, apa yang menyebabkan dia jadi tighten? So kita ceritalah seling masa dia akan relax. Lens dia akan, kalau kita sebut lens tu adalah thin, boleh tak? I rasa lens thin tu tak sesuai because dekat sini dia nak tunjuk bila lens tu being pulled thin, dia sebenarnya jadi wide. Nampak tak? Dia punya angle ni dengan angle ni. Yang ni wider. Compare yang ni. Dapat tak? Boleh tak? Relate this. Nampak? Yang ni pun size dia beza dengan yang ni. Okay? Yay, done. Are we good? Next, kita tengok. Frog, is it? Dah habis yang tadi? Okay. Frog are classified as amphibian. Ini soalan baru. State 2 features of amphibian that distinguish them from all other vertebrate. Apa specialnya pada frogs? Korang, slide saya dah berubah kepada sense organ yang question number 3 kan? Dah berubah ke belum dekat your screen? Dah. Okay. What is your answer? Beza amphibians. Topik ni nanti kita belajar dalam biodiversity. Sepatutnya dalam IGCSE soalan yang ni kita belajar masa chapter 1. Tapi sebab kita follow KSSM, so benda ni kita akan belajar topik biodiversity nanti. Tapi tak apalah. Cuba teka. Korang mesti dah belajar kan daripada dulu lagi masa sekolah rendah. Amphibian tu kriteria dia apa? They able to live in water and on the land. Okay, lagi. They lay eggs. Lagi, they have 2-stage life cycle. They have moist skin. Tak kisah. Boleh je jawapan you. Okay. They live in water and adult live on land. That is MP1. First sekali yang saya sebut tadi. That is MP1. Kalau you cakap they have moist skin, that is MP5. Confirm boleh dapat full marks. So there is no possibility kita nak hilang markah sebab kita memang tahu dah. Okay, boleh Next. Figure 3.1 is a photograph of a cross section of the frog eye. Identify the structure label G. Kita memang dah buat dah. This one, that is the cornea. What is H? H is the lens. Settle. Senang gila. Inilah rupa dia. Rod dengan cones. Diagram of rod and cone cell from a human eye. Identify cell structure K, L and M. Dia bagi yang ni adalah neuron cell. Tapi dia tanya apa? Dia tanya cell structure atau perkataan lain dia cell component.
atau sel organel. Kalau saya sebut organel mesti korang dah tahu dah. Apa tu M? What is M? Dalam sel. Organel paling besar. Nucleus. Yes, M adalah nukleus, K adalah plasma membrane, L adalah cytoplasm. Bolehkah kita label mitokondria? Oh, dia dah bagi dah label of mitokondria. Settle. Senang kan? Babak senang. Kalau saya tanya korang, yang mana satu adalah axon, yang mana satu adalah dendrite? Yang mana satu? A ke B adalah dendrite? A. Ya dah. Cuba teka, arah impuls daripada mana ke mana? A ke B ke B ke A? A ke B. B ke A. B ke A. Okey, rupa dia macam ni tau. Sorry. A, B, impuls gerak macam tu. Okey. Yang ni yang akan detect the stimulus. Dan dia akan hantar ke B. So B adalah, dia hantar ke A. B adalah dendrites, A adalah axon terminal. Dekat mana ada kat mana ada neurotransmitter? Dekat A. Boleh tak? Okay, next. Kita nak tengok soalan seterusnya. State the name of the two parts of the mammalian central nervous system. Sama macam soalan tadi. Ada CNS. Apa? Brain and spinal cord. Yes sir, brain and spinal cord. Now kita nak cover distribution of the rod and cones. Okay. Dia bagi gambar rajah distribution of receptors sepanjang retina. Tadi kita belajar kalau retina tu macam ni, tu ada lens kat sini. So ni, yang this one adalah the retina. Retina tu dia jadikan dia straight macam tu. Faham tak? Dia potong retina tu, lepas tu dia bentang panjang. Dia datang panjang, nanti korang akan jumpa kat sini ada fovea, kat sini ada blind spot. So, dekat mana yang tak ada langsung receptors? That is the blind spot. So, mana satu tak ada receptors langsung pada graf? Nama dia blind spot dekat mana? Kalau teacher letak sini A, sini B. What is A? Blind spot. Pandai. A adalah blind spot. Auto, B adalah fovea. Kenapa B adalah fovea? Kan tadi teacher kata satu blind spot, satu lagi adalah yellow spot. Dekat yellow spot ataupun fovea tu dia paling banyak cone cell. Okay, nampak tak? Dia paling banyak cone cell. Cone cell tu identification dia line yang macam ni. Nampak tak kat B tu dia paling high cone cell? Setuju tak? Setuju. So now kita dah tahu. You. Dekat A tak ada cone, tak ada rod. Dekat B paling banyak cone cell. And how do you tahu dekat B ada tak rod? Tak ada. Tapi rod ada banyak dekat tempat lain selain daripada tempat-tempat tu. While cone cell paling banyak hanya dekat fovea. Kat tempat lain ada tapi tak sebanyak rod. Rod dia banyak kat semua tempat. Cuma 2 tempat je dia tak ada. Which is the blind spot dengan the fovea. Yang lain dia banyak. Berbanding cone cell. Faham tak? Nampak ni rod ni. Rod banyak. Compare to cone. Cone sikit. Cone sama je. Kecuali kat sini dia paling banyak. Kalau rod banyak. Tiba-tiba tak ada. Banyak. Tiba-tiba tak ada. Banyak. Macam tu.
sound effect is important. So jawapan dia kata dia suruh kita buat the letter P to show the location of the fovea. So macam tu cara kita nak label. Saya dah ajar kan? Bulatkan, lepas tu tulis the huruf dia. Tak payahlah colour kuning. Korang memang tak boleh shading tau. Teacher saja je lah nak bagi enhance colour dia tu. So teacher letaklah warna kuning dekat P tu. Okay. So P you boleh jawab sama ada dekat atas puncak ni ataupun dekat sini. Kalau ikut jawapan dia sebenarnya korang kena letak dekat mana? Kalau teacher kata yang dibentang ni adalah the retina, yang ni adalah distribution. So kat mana sebenarnya sepatutnya kita letak P? Dekat atas sini ke kat bawah sini? Dekat kat bawah sini. Kenapa kat bawah ni? Sebab part CX ni adalah the retina. Dapat? Data kat atas ni adalah number of receptor. So the best is your answer. You label P tu dekat the retina. Sebab question dia kata letter P to show the location of the fovea. So location of fovea adalah atas retina. So kat mana pada retina yang kita bentang ni letaknya fovea? Dekat sini. Okay. Lepas tu letter Q to show the location of blind spot. Bulatkan, labelkan Q dekat situ. So lepas ni teacher marking, teacher nak tengok semua orang boleh melabel dengan betul. And you will share this with your friends balik nanti. And you will remember that sampai bila-bila. Next question, describe and explain. This is another technique where you must give description and then you explain the description. The distribution of rod cell and cone cell shown in figure 3.3. Okay, first part korang nak describe ke korang nak explain? Jawapan paling senang adalah jawapan? Describe. Describe. Yes, describe kita cuma bagi tahu je graf tu. Siapa yang banyak, siapa yang sikit. Contoh, describe. More rod cell than cone cell. Itu kita nampak daripada graf. Betul tak? Rod banyak, cone sikit. Okay. Cone tu dia paling banyak dekat fovea je. Okay. Cone cell peak in the middle or at the fovea. Ayat dia simple. Nampak tak? Okay. Lepas tu, there are no rod cell where the number of cone cell is the highest. Or you boleh cakap, there is no rod cell at the fovea and blind spot. Boleh je. Lagi, uneven distribution of rod sebab dia the graph naik turun. Okay. No rod cell and no cone cell at the blind spot. This is description. Description yang korang memang boleh sebut. Senang kan describe kan? Nampak, tengok pada graph, lepas tu bagi tahu je apa yang nampak dekat graph. But it need practice. Yang ni yang kena selalu practice. Sebab nak jawab describe ni senang gila. Korang akan dapat kalau korang selalu practice. Kalau kita nak exam baru kita nak buat, then macam mana? Lupalah. Alah describe ni teacher kata hari tu senang teacher nak buat. So jangan malas. Nanti dapat buku, kita akan practice selalu. Okay. Now kita nak cerita explanation dia pula. Alright. Rod detects light. Ada tak nota kita dekat atas? Ada. Rod detects low light intensity. Rod provide night vision. Ni kan function rod. Lepas tu, cones detect high light intensity or detect color. It gives color vision. Explain pun senang. Sebab dua ni kita dah buat nota dah sebelum ni. So markah ada 5. Subhanallah, markah ada 5. Macam mana lah tak dapat A*. Ya Allah, Tuhanku bagilah A* kepada semua pelajar 15 orang ni. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin tak? Amin. Senang gila yang tajuk ni. Senang gila tajuk ni kan? Okay guys.
Next, some mammals are nocturnal. Malam, dia keluar malam je. Which means they are active at night and sleep during the day. Suggest how the number of distribution of rod cell and cone cell across the retina of a nocturnal mammal would differ from a human retina. What do you think is the answer? Suggest. Rod dengan cone, siapa banyak? Rod lah kan? Sebab dia kerja, dia berjaga malam yang dia aktif. Macam ni dia boleh sensitif, dia boleh nampak dalam malam ni. Dia boleh aktif dalam malam. Malam kan tak cukup cahaya sebab dia banyak rod. Bila dia banyak rod, dia memang boleh detect dim lights. Okay, bila dim light dia nampak vision semua-semua. So kalau suggest ni, kita kena apply knowledge and understanding of the situation. Nampak tak? Kita dah faham dah kalau malam, dia akan banyak rod. Okay? So, make proposal based on our understanding of our knowledge. Okay. So, macam mana? They will have more rods and fewer cones. Korang boleh bagi either one. Korang boleh bagi more rod present on the retina. Atau you boleh cakap fewer cone present on the retina. Tak perlu jawab dua-dua. Nak jawab dua-dua pun boleh. Okay. So, rods at the fovea. More rod at the fovea. Kalau you nak jawab, they will have more rod receptor. And the rod can be found on the fovea also. Compared to mammals, mammals tak ada rod dekat dia punya fovea. Kalau dia ni akan ada banyak rod dekat fovea. Settle. 17 markah tahu soalan ni. Easy peasy. Dah habis dah? Yay, settle untuk sense organ. Alhamdulillah. So kita masuk the second part. Patutnya second slot kita belajar this one. Okay ke? Okay. Alhamdulillah. Boleh kita masuk? Next. This is hormones. Kita dah belajar nervous system, kita dah tengok sense organ. Now yang ketiga, kita nak tengok hormones. Okay. In hormones, korang kena tahu, kena able to define that hormone is a chemical substances produced by gland carried by the blood, which able to alter the activity of one or more specific target organ. Korang, this is very important. Ni nama dia apa? Definition of hormones. Definition. Define. Kalau dia kata define hormones. Bila ada soalan macam ni dekat core pula tu, memanglah kena ingat. Okay, hormon apa? Hormon is a chemicals. Lepas tu, produced by gland. Lepas tu, carry by blood. Lepas tu, alter activity at many target organ. Okay, contoh korang ingat, kalau growth hormone, badan kita ni kalau kita nak grow, banyak parts yang akan bertambah saiz kan. That's why lah each part, contohnya bones ada banyak, that each of the bone dia kena memanjang bila kita nak grow kan. So each of the bone they have the receptor to bind with the growth hormone. Growth hormone siapa secret? Cang. Siapa secret growth hormone? Pituitary gland. Pituitary gland secret growth hormone. Dia masuk dalam blood, dia travel through the blood circulatory system dan dia akan melekat pada reseptor pada mana-mana bahagian dalam badan yang ada binding site for the hormones. So that's why dia kata kat sini, hormones, they have more specific target organ. Ada banyak. Okay. You must able to identify adrenal gland secrete adrenaline, pancreas secrete insulin,
Testis secret testosterone, ovaries secret estrogen. Tu je dia suruh kita tahu kat dalam IGCSE. Tapi SPM ambil kau. Semua dia nak you tahu. Okey, tambahan untuk kita yang ambil paper 2 and 4. This is supplement syllabus. Korang kena tahu juga pancreas selain daripada dia secret insulin, dia juga secret glucagon. Okay. And then fight and flight situation. Korang kena tahu yang ni fight and flight situation ada dua parts yang akan affect. That is increase in breathing rate, increase in heart rate, increase in pupil diameter, and also adrenaline. Adrenaline juga akan control blood glucose concentration and increasing the heartbeat bila berlakunya fight and flight situation. Nampak tak ni? Yang ni kalau dalam kita punya syllabus, bila dia duduk macam ni, yang ni dekat core, yang ni korang kena faham dekat suplemen dan dia dibaca serentak. 3 dengan 6 dibaca serentak. Okay, dalam fight and flights, orang core kena faham 3 perkara ni je. Tapi kita, orang suplemen, kita kena faham 3 perkara ni dan kita kena faham another 2 this. So in total dia jadi 5. Boleh? This is how we read the syllabus. The teachers read the syllabus. You also kena tahu apa yang you kena tahu. So revision, kena ada syllabus supaya korang boleh counter everything. Okay. Number 4, compare nervous and hormonal control limited to the speed, action and duration of the effect. Tu je dia nak. Okay, speed action of nervous system. Papak laju. Speed action of the hormone. Lambat. Duration. Kalau nervous system, kejap je. Kalau hormone, long last. And they're irreversible. Okay. This is what you can found in your textbook KSSM. All the endocrine gland yang ada in our body. Dalam IG tak ada sebut pasal hypothalamus, tapi dalam SPM, yes, you must know there is hypothalamus, there is pituitary gland, kita ada thyroid gland. Siapa tahu thyroid gland secret hormon apa? Thyroxine. Adrenal gland secret hormon apa? Adrenaline. Kalau SPM kita kena tambah, bukan sekadar adrenaline, ada lagi satu aldosterone. Okay. Pancreas secret apa? Insulin dengan glucagon. Yang ni kita kena tahu dua-dua. Okay, ovaries secret apa? Estrogen dengan progesterone. Testicle secret testosterone. Saya ke korang belajar ni? Korang buat nota tahu? Okay, yang ni yang dalam SPM nak you tahu. Banyak gila. Tak apa. Kita fokus pada IGCSE, so apa yang kita touch tadi je. Okay, dalam senarai ni, apa yang dia nak tanya dalam IGCSE? Yang ni. Tak ada. Mana? Testosterone, estrogen, progesterone. Lagi? Thyroxine mana? Thyroxine. Ada. Tapi yang ni ada je dalam IGCSE pun. Yang ni pun ada. Okay. Tapi dia tak tanya dalam topik ni. Dia tanya dekat dalam topik reproduction. Okay. Ni kita nak revise dulu tahu sebelum I bagi you question. Benda-benda yang korang kena tahu. Tadi adrenal gland ada dalam IGCSE kan? So now kita tengok hormon tu, gland tu nama dia adrenal gland. Hormon yang adrenal gland secret yang termasuk dalam IGCSE adalah the adrenaline. Okay. Siapakah target organ of adrenaline? Ada banyak. Ada muscle tissue, ada liver, ada heart. So 3 perkara ni merupakan target organ dia ataupun effector. Okay. Function of adrenaline, increase the level of sugar and fatty acid in the blood. Conversion of glycogen menjadi glucose. Okay.
So siapa punya kerja tu? Pancreas. Pancreas release apa? Bila adrenaline direleasekan, adrenaline ni dia akan pergi dekat muscle, dia akan pergi dekat liver, dia pergi dekat heart. Dekat liver, dia suruh glycogen tukar kepada glukos. Okay. Bila dia nak tukar kepada glukos, sensor kepada liver ni menyebabkan liver arahkan pancreas untuk release glycogen. Glucagon. Glucagon akan tukar glycogen kepada glukos. Banyak kan? Banyak dia punya step dia. Tak apa. Nanti kita tengok satu-satu. It also cause increase in the respiratory rate and heartbeat. Cardiac muscle akan beating lebih laju. Okay, respiratory rate kita pun, kita punya akan berlebihan. Okay, so that banyak oksigen kita dapat dan kita boleh keluarkan banyak carbon dioxide. Increase the rate of metabolism and contract blood vessel. Kenapa nak contract blood vessel? Kalau dia contract, dia akan hantar blood lagi laju. Increase blood pressure. Okay. So that is what adrenal do in your body. Kalau thyroid gland, dia akan secrete thyroxine. Yes, yang ni ada dalam IG tau. Dia punya target organ, all tissue. Kenapa? Thyroxine ni, dia akan increase metabolism rate. Most of parts, dia akan increase metabolism rate. Metabolism kat sini nak maksudkan apa? Dia nak maksudkan the cellular respiration. So they break down glucose into carbon dioxide plus water plus energy. So thyroxine ni bila dia release thyroxine ke dalam blood, dia akan arahkan lebih banyak glucose dimetaboliskan. So dia prepare more ATP for the body to work on. Okay. It also regulate growth and development in the body. That is the thyroxine secreted by thyroid gland. Okay, and then pancreas, kita ada insulin, kita ada glucagon. Yang ni dua-dua masuk dalam IGCSE. Kalau insulin, target tissue dia adalah liver, muscle dengan adipose tissue. Kerja dia apa? Kerja dia change excess glucose into glycogen. Okay, perkataan tu wajib kena ada excess glucose turn into glycogen. Okay, satu lagi nanti kita kena tahu insulin ni secret by the beta cell of the pancreas. Beta cell. Okay, while glucagon, target organ dia adalah liver, muscle and adipose tissue. Sama macam insulin. Tapi tugas dia adalah change glycogen into glucose. Kalau insulin tukar excess glucose into glycogen, while this glucagon, the vice versa. Dia change the glycogen kepada glucose. Masa bila kita nak tukar glycogen kepada glucose? Bila kita puasa. Puasa tak cukup energi. So kita kena pakai simpanan-simpanan glycogen kita tu. Okay. Sebab itulah orang puasa dia cepat kurus. Intermittent fasting, berpuasa. Puasa tak makan apa-apa tu bagus sangat untuk our body. Alright. Then kita kena tahu regarding the this also testis secrete testosterone. Target dia adalah gonad, skin, muscle and bones. Those akan berubah when you hit puberty. Your gonad, which is the testicle itself, produces the sperm. Okay, the skin akan lebih tough. Kalau perempuan dia jadi lembut, kalau lelaki dia lagi tough. Muscle will increase more. Okay, bones akan lebih besar, tebal untuk lelaki. So it stimulate the development of secondary sexual characteristic of male and berlakunya spermatogenesis. That is the testis gland dia, hormon dia testosterone. Okay, kalau ovary, it secrete estrogen and the target organ banyak, sama je macam lelaki. Okay, then dia punya function stimulate the development of secondary sexual characteristic in the female and maturity of the follicle. It also repair and stimulate
the thickening of the uterus wall. This is the endometrium. Other than estrogen, it also secrete progesterone. Progesterone ni function dia stimulate the development of uterus wall and the formation of placenta and strengthen the endometrium. Okay, dapat ya? Now kita tengok soalan. Right, which hormone can increase blood glucose concentration? Dia kata blood glucose concentration. So ingat balik, ini nota saya. Saya kalau jumpa soalan-soalan yang berkaitan dengan blood glucose level, inilah gambar saya. Okay. So, lepas ni saya nak tambah satu lagi. Insulin released by beta cell. Kalau glycogen released by alpha cell. Alpha macam ni. Beta cell. Saya dah pernah jumpa soalan ni, dia tanya macam ni. Beta. Sel apa yang release the insulin? Pada pancreas tu dia ada islet of Langerhans cell. Islet of Langerhans cell ni dia ada dua jenis. Satu beta, satu alpha. Yang beta tu secrete insulin, yang alpha secrete glycogen. Okey, dapat tak? So bila dah boleh buat nota macam ni, apa jawapan korang? Increase blood sugar level. So dia nak jadikan increase blood sugar level, mestilah kita pilih yang persamaan warna biru. Where glycogen will be converted into glucose. Siapa dia? Dia adalah glucagon. Siapa yang arahkan glucagon tu untuk release banyak glukos? Nama dia adrenaline. Clear or not? Saya seorang je cakap ni, orang lain tak cakap apa-apa ni. Clear. Setuju jawapan dia Bristol? Setuju. Okey. Kenapa kita jawab adrenaline sekali? Sebab adrenaline control dua-dua tau. Okay, adrenaline control insulin, dia juga control glucagon. So kalau ada banyak ada banyak adrenaline, dia sebenarnya activate the glucagon. Adrenaline ni dalam keadaan kita macam nak ready, nak banyak energy. So bila nak banyak energy, of course lah glucagon yang akan tukarkan glycogen kepada glukos, kan? Takkan nak naikkan insulin. Insulin tu dia tukar excess glukos kepada glycogen. Okay. Okay, ni nota-nota daripada kita punya yang kita belajar kat atas tadi. Adrenal gland secrete adrenaline, so it increase the blood sugar level, blah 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 blah, and also dia akan secrete glycogen. Okay. Now, which gland are endocrine gland? Yang ni korang kena ingat yang mana? Ingatlah balik gambar rajah yang ini. Adakah adrenal gland is a gland? Is an endocrine gland? Apa maksud endocrine gland? Dia secrete hormone. Kalau ada perkataan endocrine, so dia ni fokus on secrete hormones. Ada ke gland lain? Ada. Contohnya sweat gland. Sweat gland tak secrete hormone. Sweat gland secrete sweat. Sebaceous gland tak secrete hormone, dia secrete sebum. Nampak tak? Beza kan dua tu? Okay. So endocrine gland fokus secrete hormone. Adakah adrenal gland is an endocrine gland? Yes. Pancreas? Yes. Testis? Yes. Dah dapat jawapan dah. Kenapa B salah? Sebab salivary gland tak secrete hormone. Dia secrete saliva. So salivary gland salah. Ovary sweat dengan testis? Sweat salah sebab sweat gland secrete sweat bukan hormone. Pancreas, salivary and sweat. Yang ni salah, yang ni salah. So jawapan dia A. Setuju? Setuju teacher. Next. What change occurs in a fight or flight situation? Fight or flight situation ni adalah combination between the nervous system dengan endocrine system. Dua-dua perlu. Okay, mata detect ancaman. So mata tu neuron system, okay, nervous system. Lepas tu dia akan hantar dekat adrenal, pergi kat brain, brain akan hantar kepada banyak taga organ tau.
dia hantar dekat adrenal gland to secrete adrenaline. Adrenaline pula banyak, dia hormon tau. Tadi nerve system hantar dekat adrenal gland. Secrete adrenaline. So, brain hantar maklumat dekat adrenal gland, that is nervous system. Sampai dekat adrenal gland secrete the adrenaline. Adrenaline is a hormone. Dan dia masuk ke fasa hormon endocrine gland. So adrenaline dia ada banyak target organ dia. So so banyak reaction boleh berlaku. Okay. So this is when involvement of nervous system and endocrine system. Macam tadi, adrenal gland akan buat semua ni increase. Heartbeat increase, respiratory rate increase, blood pressure increase, blood glucose level increase, metabolic activity pun increase. Macam mana dia boleh increasekan benda Allah ni semua? Okay, dia release. Yang ni semuanya terkait dengan adrenaline. Okay, semua ni ada dia punya reseptor untuk dia buat kerja dia. Adrenaline ada reseptor dia dekat, kalau metabolic activity ni apa? Thyroid gland. Adrenaline akan arahkan thyroid gland to secrete thyroxine more. Bila thyroxine more, metabolic activity menjadi more. Metabolic activity menjadi more bermaksud cellular respiration tu berlaku dengan banyak. So available of energy is more. Okay, blood pressure kenapa kena more? Supaya blood boleh hantar more oxygen to all parts of the body. More oxygen, more cellular respiration. Dia bukan hantar oksigen je, dia hantar bersama-sama dengan glukos. Bila ada glukos, ada oksigen, bolehlah buat cellular respiration. Bolehlah produce more energy. Okay, semua ni work together to help us untuk fight or flight. Nak lawan ke nak lari daripada situasi tu. Okay, at the same time ada satu lagi fight and flight ni, which is the radial muscle akan contract. Kalau radial muscle contract, masa tu cahaya banyak tapi radial muscle kata contract. Bila dia contract, pupil become dilate. Bila pupil dilate, more lights akan masuk. Bila more light masuk, kita akan jadi lebih sensitive to the environment. Bila kita sensitive, kita nampak macam-macam. Nampak batu besar, baling anjing tu. Macam tu. Nampak jalan, kalau I lari kat sini, anjing tu tak dapat kejar I sebab I boleh menyorok kat tepi tu. Macam tu. Orang okey ke? Nampak I macam excited seseorang ni. Okey tak guys? Nias Anaki okey? Irene nak cakap apa terdengar? Teacher kena laju tau. Nanti tak sempat nak habis untuk slot 2 ni. Dah sejam dah. Kita ada lagi 30 minutes. Kita ada satu lagi topik. Which is the, 14.4 adalah homeostasis. Homeostasis tu tak senang. Homeostasis tu senang tapi dia macam banyak sikit. So macam kita try. Okay. When hormones are secreted, they affect different parts of the body. The table shows some features that are affected by 4 different hormones. Which hormone is adrenaline? So kita analyze. Adrenaline, dia affect tak pulse rate? Kita dapat nota tadi. Yes. Blood glucose concentration. Adrenaline affect tak? Yes. Dia akan menyebabkan glucose level meningkat kan? Yes. So dia ada effect. Okay, pupil size. Yes. Adrenaline menyebabkan pupil size jadi besar. Menstrual cycle. Ada tak kaitan dengan adrenaline? Ya, tak ada. Sperm production. Ya, tak ada. So jawapan kita cari yang sama dengan tanda-tanda kita tadi tu. Yang ni sama-sama. So yang ni tak payah baca dah. Okay. Sama-sama. Yes. Pupil tak sama-sama. Dah dapat jawapan. Setuju. Ni nota kita tadi. Sebab kita dah buat nota, soalan ni jadi bapak senang. Okay.
Which role correctly compare hormonal control with nervous system? Hormonal control with nervous control. Correctly compare. Speed of action of hormonal control. Speed dia slow. How long the effect of the hormone lasts? Long. Jawab siap-siap kat atas. Lepas tu pilih yang mana sama. Okay. Rapid salah, slow betul. Rapid salah, slow betul. So, kita tak payah tengok dah A dengan C. So, yang mana satu sama dengan jawapan kita long? Yang ni. So, jawapan dia B, Bristol. Setuju? Boleh ha? Next. What is the result of the release of adrenaline? Nak senang lagi ke? Heartbeat increase, blood glucose increase, breathing increase. Lagi? Metabolism increase. Okay. So, blood glucose concentration. Jawab terus. Increase. Breathing rate increase. Ya, senangnya. So, pilihlah jawapan yang sama. Yes, yes. Tak payah baca, tak payah baca. Decrease salah, increase betul. So, D jawapan dia. Senang. Okay, paper 4. Figure 1.1 is a diagram showing the position of some organ in the human body. Okay, label dulu. Macam biasa, nampak gambar, label. A is lung, B is heart, C is adrenal gland. Yang malas. E adalah pancreas. Pancreas secret apa? Pancreas secret insulin dengan glucagon. Dua-dua korang kena tahu. Yang ni tadi aldosteron tak payahlah. Yang saya keluarkan ni adalah perkara yang wajib tahu. Okay. Barulah jawab soalan ni. Dapat nota tadi, confirm korang boleh jawab soalan ni. C tu nama dia apa? Kita dah label dah tadi. C tu apa? Adrenal gland. Pandai. Adrenal gland. Okay, dia dah sebut gland dekat atas, so you boleh jawab adrenal sahaja. Nak jawab penuh adrenal gland pun boleh. Hormone produced by adrenal gland? Adrenaline. Okay, insulin. Apakah letter yang secret insulin? That is pancreas, right? Okay, letter dia adalah E. Right. Testicle. Letter dia D. Hormon dia testosterone. Allahu Akbar. Easy peasy. Scientists investigated the effect of adrenaline on blood glucose concentration in rats. The rats were put into two groups. Ada group A, ada group B. A, inject by adrenaline. B, tak ada. Tak payah letak. A sahaja kita letak. Kenapa nak kena buat satu letak, satu tak letak? B sebagai control eksperimen supaya kita boleh compare. Apa kesan adrenaline tu? The blood glucose concentration of the rats in both groups were monitored for 3 hours after the injection. The rat did not eat for 12 hours before the investigation or while they were being monitored. The results are shown in figure 3.1. Kesian tau rats ni. 12 jam kot puasa, lapar kot. Itulah, janganlah lama-lama sangat. Buatlah eksperimen tu. 5 jam ke kan? Sian. Ratinity. Humanity, ratinity. Okay, tiba teacher. Okay. Dia dah bagi gambar rajah. Yang straight line tu adalah adrenaline. Kalau kita suntik adrenaline. Bila dia suntik? Pada masa ni. Ni apa ni? 0.5 pada masa ke 0.5 minit. Hours. 0.5 setengah jam lah. Half kan? Half. Suggest why group B was given an injection that did not contain adrenaline. Ada jawab tadi. Sebab dia adalah control experiment. Untuk apa? Untuk comparison. Untuk show how the blood glucose level will be affected by adrenaline. Okay. Dapat
Alright. Question seterusnya, describe and explain. Describe graph paling senang. So graph showing apa? Graph showing blood glucose level always decrease. Okay, describe yang pertama. Before the injection, both show decrease in blood glucose concentration. Betul? Yang ni adalah data yang ni. Okay, ni MP1. Before the injection, both show decrease in blood glucose level concentration. Sama-sama show. Lepas tu, after the injection, blood glucose level increase immediately for group A. It peaks at 4.75 mol per decimeter cube. Then gradually decrease after the peak. Okay. Describing graph. Bapak senang. Boleh tak kita cakap selepas jam keberapa dua-dua menurun sama-sama? Boleh. Nanti korang akan dapat markah untuk MP1. MP1 ke? I sebenarnya dah simplifykan jawapan ni. I nak dia nampak pendek sebab I tak nak you nampak macam serabut. I rasa dia akan bagi markah tu dekat sini. Dekat MP4. Okay. Kalau korang jawab yang ni, korang akan dapat dekat MP4 markah dia. Setuju? Okay, that is the describe. What about the explanation? Kenapa turun? Kenapa naik? Okay, blood glucose increases. Kalau you jawab blood glucose increases for the first explanation because glycogen are converted into glucose. Okay, kat sini kita injek apa ni? Kita injek insulin kan? Insulin buat apa? Insulin, kita injek adrenaline. Adrenaline buat apa? Adrenaline akan trigger pancreas to convert to release glucagon. Glucagon akan sebabkan glycogen ditukarkan kepada glucose. Ni dia explanation dia. Behind the scene, what happened? Biological knowledge tu berlaku. Apa berlaku? Kenapa glucose meningkat? Sebab glycogen turn to glucose. Siapa tukar ni? Glucagon. Siapa kerja ni? Tak nak. Tadi kita buat warna apa? Warna biru kan untuk glucagon. Glycogen turn to glucose by glucagon. Nampak tak masa kita buat notes tu, kita arrange dengan colour sekali. Korang buat macam tu nanti korang jadi genius. Okay. MP2 berlaku kat mana this? Berlaku in the liver. Okay. Kalau blood glucose level tu rendah, kita nak cerita kenapa? Because the glucose is used for respiration, then it gradually decreases after the peak. I akan pilih MP1, MP2 dengan MP3. Kenapa glucose tinggi? Glucose tinggi sebab glycogen is converted into glucose. Okay, kat mana berlaku? In the liver. Kenapa glucose rendah selepas tu? Because the glucose is used for respiration. Markah soalan ni berapa? Berapa markah soalan ni? 5. Ya, korang banyak gila markah korang. Describe saja dah boleh bagi 5. Make sure korang bagi 1 at least explanation, okay? Explanation 3 tadi cun gila. Okay, MP1, MP2 dengan MP3 of the explanation. Settle. Full mark. 5. Nampak tak? Soalan-soalan yang 5 markah, banyak lain ni sebenarnya soalan senang. Yang kita boleh give all our knowledge about the topics. Okay, next. Another group of rats was given an injection that did not contain adrenaline. These rats were given food after 2 hours of monitoring. Predict the changes to blood glucose concentration in this group of rats. Sketch a line to show your prediction. Dia tak ada adrenaline tapi kita bagi dia makan. Macam mana korang nak lukis? Selepas 2 jam baru dia bagi makan. 12 jam dah tak makan tau. Tambah lagi 2 jam, 14 jam dah tak makan. Baru nak bagi dia glukos. Korang nak lukis macam mana? Markah dia berapa ni soalan ni? 2 kan? So, korang nak lukis macam mana? Lambat. Jawapan dia macam gitu. Markah dia macam mana? Markah dia macam ni. First markah
is given by lines sketched on the graph showing an increase. Showing an increase is this part. Increase start after 2 hours. Mesti start 2 hours. 2 hours dekat sini. So increase start after 2 hours. Makan-makan takkanlah terus tinggi kan. Dia akan ambil masa sikit untuk dia digest. So it begin after 2 hours. Tak boleh main suka-suka hati conteng kat mana-mana. Kena tengok kat mana data kita bermula. Which is after 2 hours. After 2 hours then you dapatlah markah tu. Setuju? Setuju semua orang? Setuju teacher? Okay, next. Describe two effects of adrenaline on the body other than a change in blood glucose concentration. Adrenaline ada banyak kesan dia kan? Selain daripada glucose concentration, apa lagi? Increase blood pressure, increase heart rate, widen the pupil. Macam-macam jawapan kita. Boleh dapat full mark. 14 ni korang dalam tangan. Soalan ni bapak senang. Senang gila. Setuju semua? Korang, teacher laju ke? Teacher tengah kerja masa ni. Nanti tak sempat habis. We have another 14 minutes je lagi. Baru nak masuk homeostasis. Tak apa ke teacher laju? Korang diam. Tak apa je Okay, korang kalau nak tanya, angkat tangan. Stop me. Stop me if you tak understand. Okay? Alright, next kita nak tengok topik last for this topic. Kalau KSSM, homeostasis ni duduk dalam satu topik baru kan? Dia ada topik dia sendiri, homeostasis. Okay. Describe homeostasis as the maintenance of temperature. Body temperature. Contoh I bagi contoh. Unit dia degree Celsius. Yang sini adalah time. Unit dia hours. Okay. Bila seseorang tu suhu dia, yang ni normal suhu normal adalah 36 degree Celsius. Lepas tu 36 over here 38, over here 40, over here 34, over here 32. Boleh? Ni jam 1, jam 2, jam 3, jam keempat. Okay. Orang ni demam. Okay. Masa jam yang pertama suhu dia naik. Tada! 40 degree Celsius. Kalau 40 degree Celsius mati dah orang ni kan? Teacher ni over tau. Okay lah, tukar. Tukar apa? Tukar scale. 36, 37. Okay lah sikit. 38. 35, 34. Hours 1, 2, 3, 4. Okay. Bila anak saya demam, suhu dia naik kepada 37 degree Celsius. 8. Panasnya. This is not good. Saya pun bagi dia Panadol. Panadol cair tu. Lepas diberi Panadol cair, dia punya suhu back to normal. Okay. Warna merah ni dipanggil sebagai negative feedback. Dia adalah correction mechanism. Dia apa? Correction mechanism. Correction mechanism adalah homeostasis.
dia maintain the constant internal environment. Dapat tak? Boleh? Okay. Itu negatif. Tak ada apa-apa. Okey je. Okay, sorry. Semua gambar hilang. Korang berjaya tak lukis tadi? Boleh faham? Saya Boleh faham tak negative feedback? boleh lah. Boleh lah. Aisyah tak boleh. Kena boleh teacher. Okay. So negative feedback dia back to normal. Suhu tu akan back to normal. Kalau positive feedback dia tak positif tau. Dia positif tapi in a bad way. Where kalau suhu tu naik 38 lepas you makan ubat dia naik lagi. That is not positive. That is positif tapi dia tak bagus. Sebab suhu tu meningkat lagi panas korang. Kalau 40 degree Celsius habis kita punya organ rosak. Okay, so that is negative feedback secara overall. Okay. Dan korang kena, nampak tak? Homeostasis ni banyak kepada suplemen. Kalau orang yang core dia cuba belajar pasal insulin je, dia decrease the blood glucose level. Tapi bila kita kena belajar ada glucagon, kita kena tahu outline the treatment of type 1 diabetes. Lepas tu kita kena tahu homeostasis dekat body temperature. Korang kena tahu ni structure of the skin. Yang ni saya dah tunjuk ke tadi? Belum. Lepas ni kita akan tengok. Structure of the skin korang kena label satu persatu. Saya bagi handouts yang korang dapat tu memang I plan untuk dia cover all the thing dalam syllabus. Describe the maintenance of a constant internal body temperature. Lepas tu satu lagi blood glucose level. Mana blood glucose level? Ya, daripada atas kita dah cerita pasal blood glucose level. So homeostasis dalam IGCSE dia fokus kepada dua je. Blood glucose level 1 dengan body temperature. Okay, homeostasis dalam KSSM Kak I mention tadi dia dalam satu topik kan. Tapi dia letak semacam ni. Ada homeostasis satu bahagian, lepas tu dia tanya macam-macam. Ada body temperature, ada blood glucose level. Ada partial pressure of carbon dioxide in the blood and also blood pressure. Tapi untuk IGCSE korang kena tahu dua tu je. Dua yang first. Okay. So lepas ni semua soalan-soalan yang saya pilih memang tak akan sentuh pasal partial pressure of carbon dioxide dengan blood pressure. Hanyalah body temperature dengan blood sugar level. Sebab tu je dalam IG. Okay. Lepas tu topik yang ni urinary system yang ni memanglah dia tak duduk dekat dalam homeostasis dekat dalam IGCSE. Dia duduk dalam topik baru that is excretory system. Human excretory system. Dia duduk dalam topik lain kalau ikut IGCSE. Tapi dalam KSSM dia letak sekali dalam topik homeostasis. Tak ada masalah. Kita belajar je dua-dua tapi dia duduk kat topik yang berbeza je. Macam tu. Okay, the first part of homeostasis kita nak tengok the control of body temperature. Okay, homeostasis in controlling body temperature. What is the stimulus? Stimulus is when body temperature rises above normal range. This is changes in our body. Changes in our body is a stimulus. Ingat tak? Stimulus ni ada dua jenis. Satu internal, satu lagi external. External tu boleh jadi temperature, boleh jadi chemicals in the air, boleh jadi chemicals in liquid, apa yang kita makan. Okay. Light, sound, semua tu adalah external. Kalau internal, contoh dia body temperature kita, perubahan dalam badan kita, that is internal.
a stimulus. So it will be detected by two thermoreceptor. Satu thermoreceptor jumpa dekat hypothalamus, satu lagi thermoreceptor jumpa dekat skin. Okay, bila darah lalu dekat hypothalamus, kat situ ada thermoreceptor, dia detect, suhu menaik. Apa nak buat? Apa nak buat? Ting, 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 ting. So dia akan hantar beberapa reaction untuk turunkan suhu badan menjadi normal semula. So the first part, apa dia buat? Berlakunya regulation of body temperature by a factor through chemical methods. Chemical methods maksudnya ada apa? Endocrine system. Sebab dia kata chemical. Chemical mestilah hormones. Apa dia buat? It causes the adrenal gland to be less stimulated, so secrete less adrenaline. Adrenal gland less stimulated. Kalau panas, badan panas, semuanya jadi less. Dekat mana? Dekat adrenal gland. Bila adrenal gland less stimulated, less adrenaline will be secreted. Less adrenaline, maka less lah glucose dalam badan. Dia tak nak naik kan. Sebab badan dah panas ni. Okay. Lagi satu, it also cause thyroid gland will be less stimulated also. Bila thyroid gland less stimulated, maka less thyroxine will be released. Less thyroxine will be released, less metabolic rates. So kuranglah respiration happen. Kurang respiration, kurang heat will be released. So that is two chemically. Next, erector muscle akan relax. Bila erector muscle relaxes, hair akan lie down near to the skin surface. Bila lie down, less air will be trapped on the surface of the skin. Korang kena nampak yang ni less thin layer of air is trapped between the fine hair. So heat can be released quickly, can be radiate quickly. Okay. Next, arteriole in the skin will dilate. So berlakunya vasodilation. Vasodilation berlaku, so dilate tu kat mana? Dilate tu dekat sini tau. Okay. Bila dia dilate, dia besar, maka more blood can be channeled towards the capillary near to the skin. Dekat skin kita ada capillary tau. So bila arteriole tu dilate, dia allow more blood to go into that capillary. So more blood will channel into the blood capillary near to the skin, so more heat can be radiated. Okay. And sweat gland are more stimulated supaya kita release more sweat. So bila sweat evaporate, it gives cooling effect. It bring out the heat also. Skeletal muscle will be less contract and relaxed. So we do not shiver during hot environment. Okay, dapat ya? Itu untuk body temperature. Kalau glucose level, kenapa kita ada 13 orang je ni? Mana lagi 2 orang? Siapa yang left? Tak boleh check. Ada 1 minit lagi. Ya. Okay, yang ni yang Cik cakap tadi. Pancreas ada 2 jenis sel. That is the beta cell dengan alpha cell. Okay. Dua-duanya jumpa kat mana? Dalam islet of Langerhans cell. Langerhans cell ni ada kat dalam pancreas tu tau. Dan sel-sel tu ada 2 jenis. Beta cell dengan alpha cell. So beta cell secrete insulin. Alpha cell secrete glucagon. Okay. So yang ni kita dah belajar along the way tadi. Teacher dah explain dah. So kita terus tengok pada soalan. Okay, korang nampak tak ni? Diagram show the structure of human skin. Ingat tak tadi dalam kita punya syllabus kita kena tahu benda ni. So korang mesti boleh label each parts. What is A? A is blood capillary. What is B? B is arterioles. C, blood capillary also. D, sweat gland. Okay.
Tu je kita kena tahu. Oh, ada lagi lah kita kena tahu. Tadi dalam syllabus cakap kita kena label hair. Kita kena label receptor juga. Kita boleh label sebaceous gland. Ni tambahan info yang Cik nak tambah. And ada juga erector muscle. Okay, yang mana receptor? Yang tu adalah receptor. That one is sebaceous gland and that one is erector muscle. Dah boleh label, bolehlah jawab soalan. The diagram shows some blood vessel near to the surface of the skin. If vasodilation occurs at X, what happened to the blood flow at Y and Z? Dia kata apa? Vasodilation. Vasodilate maksudnya dia dilate, dia besar. So, bila dia besar, more blood boleh pass through here. So, what happened? Dekat Y. Is it decrease? Of course not. So, tak payah baca this one dah. So, increase? Yes, of course increase. Kalau dekat Y dah increase, dekat Z also increase. So, jawapan dia adalah C. Setuju? Okay. Okay. Next question. Oh, Cici tambah ni. Boleh tambah lagi label. Okay, blood capillary kat atas, bawah tu arteriole and then venule. What happened when a person enter a very hot room? Panas. Hot room. She will or he will. Sweating decrease? No. Sweating decrease? No. Sweating increase? Yes. Vasoconstrict? No. Sweating increase? Yes. Vasodilate? Yes. So, jawapan dia Duke. Senang kan? Papak senang. Okay. When the environment is hot, how do the arteriole in the skin and hair erector muscle react? Kalau panas, erector muscle relax. Bila relax dia jadi panjang. Bila jadi panjang, dia akan tolak ni ke sana. So yang ni akan lie flat. Near to the skin. So arteriole buat apa? Arteriole akan dilate. Tak constrict. So potong. Hair erector muscle buat apa? Hair erector muscle akan relax. So jawapan dia A. Setuju? Boleh kan? Senang. How does the skin react when the body becomes cold? Yang ni kita tak discuss, tapi dia vice versa. Arteriole supplying the skin surface akan buat apa? Arteriole akan undergo or vice versa yang tadi. Kalau tadi dia vasodilate, yang ni dia akan undergo vasoconstriction. Okay, sweat production, cold ni less or no sweat production. So, yang mana satu sama dengan nota kita? Vasoconstriction. Yes, sir. Though, move. Mana ada move? The arteriole dia tak bergerak. Dia cuma undergo vasodilate ataupun vasoconstrict. Dia tak bergerak tau. Dia stay je kat tempat dia. Dia cuma buat sama ada dia vasodilate atau vasoconstrict. So, move away from the skin. Move toward the skin tu salah. Tak boleh terima. So, this one tak payah. Baca dah. Sweat. Sweat akan less. So, decrease yes, increase salah. So, jawapan dia adalah A. Setuju? Senanglah soalan dia. Senang sangat. Nak nangis baca soalan senang. Kenapa saya tekan yang tu? You guys are still here kan? Beria ni Cici ajar ni. Orang tak ada. Salah. Saya salah tekan. Sorry. Okay, now. Next slide. Which statement about the regulation of human body temperature is correct? Vasoconstriction of skin arteriole occur when the body temperature is too low. Low adalah cold. Adakah vasoconstriction? Yes. Yes. Okay. Vasodilation of skin arteriole occur when the body temperature is too low. Salah. Vasoconstriction of skin capillary occurs when the body temperature is too high. Skin capillary tidak mengalami vasoconstriction.
Why? Because skin capillary dia cuma ada smooth muscle satu layer je. Dia tak boleh constrict, dia tak boleh dilate. Yang boleh dilate hanya arteriole sahaja. Okay, so yang ni pun salah because disebut vasodilation dekat skin capillary. Awal-awal lagi dah salah. So jawapan kita adalah A. Setuju? Next, a person's skin look more red in a warm environment than it does in a cool environment. Which explanation is correct? More red in warm. Siapa yang dilates? Arteriole. So arteriole supplying capillary in the skin. Vasodilate, yes. Less blood flow to the skin. Salah, less. Arteriole supplying capillary in the skin. Vasodilate, yes. More blood flow to the skin surface, yes. Dah dapat jawapan. Setuju? Next. What are the effect of the insulin and adrenaline on the concentration of the blood glucose? Kalau insulin, effect of insulin on the blood glucose. Insulin akan menyebabkan glucose jadi down. Sebab glucose will be converted into glycogen. Adrenaline on glucose level. Adrenaline akan cause glycogen converted into glucose. Dia activate siapa? Dia activate glucagon. So jawapan dia adalah adrenaline will increase. Okay, yang ni decrease. Decrease. Increase, salah. Adrenaline on glucagon. Decrease salah, increase betul. So jawapan dia Bristol. Setuju? Ya. Sempat tak? Boleh ke ni? Teacher ada kelas pukul 11 sebenarnya tapi tak apalah. Korang boleh je kan teacher lambatkan sikit habis. Korang ada kelas ke lepas ni? Ada. Korang kelas pukul 11 Aisyah kelas pukul 11 Tak apa ke teacher teruskan? Sikit lagi ya? Boleh. Tak biasa nak masuk topik lain pula. Homeostasis is the maintenance of constant internal environment. Human skin is involved in the maintenance of constant internal body temperature. Skin is an organ. State why the skin is an organ. Sama macam soalan tadi. Because they have receptor. Sorry, yang tu adalah sense organ. Sekarang dia tanya organ je. Kalau organ sebab they consist of more than one type of tissue working together to perform specific function. Okay, sebab dia kata skin as an organ bukan sense organ. Kalau sense organ then baru you kena cakap pasal receptor. Lepas tu dia receptor, lepas tu dia boleh detect changes in the environment. Tapi sebab soalan dia kata organ je. So organ mestilah group of tissue work together to perform specific function. State the name of the organ that coordinate the control of body temperature. Apa dia? Body temperature. Organ that coordinate the control of body temperature. The brain. Semuanya brain yang akan control. Okay, dia bagi gambar macam ni. Excited tak nak label? Tolong label, okay? Label. Lepas tu jawablah soalan. Name of structure A, B and C. A adalah thermoreceptor. B adalah, kalau korang sebut receptor sahaja pun boleh. Okay, B adalah sweat gland. F adalah Kenapa jawapan dia Fatih? Sorry, saya salah label. Bukan F, C. C adalah fatty tissue. C yang ni C yang ni. Dia tanya C, bukan F. So kalau F ni apa? Capillary, blood capillary. Kalau E ni apa? Arteriole. Kalau D tu apa? Oh, bahasa soalan ni. D adalah shunt vessel. I tak explain to you shunt vessel ni. Okay, E adalah arteriole.
F adalah capillary. Guys, I nak ambil masa juga nak cerita pasal shunt vessel. Okay, shunt vessel ni adalah blood vessel juga tau. So, kalau arteriole, dia undergo vasoconstriction when keadaan sejuk. Kalau arteriole tu vasoconstrict, maka less blood akan go to the capillary near to the skin. Because of dia constrict, maka more blood will be channeled into the shunt vessel. So dia lalu, darah lalu juga tapi lalu ikut shortcut, which is the shunt vessel. Because of that, the heat can be preserved in the body. Dapat? Shunt vessel. Okay. Structure D is a shunt vessel. And E is an arteriole. Describe how these blood vessels are involved in maintaining a constant internal body temperature in cold environment. Oh, saya dah cerita dah tadi. Apa dia buat? Arteriole undergo vasoconstriction. So apa jadi? Blood will flow more in the shunt vessel. So the heat, the body temperature can be preserved. Heat can be preserved. Done! Sama tak dengan jawapan korang? Sama, teacher. Energy is used to maintain body temperature. State 3 other use of energy in human. Cell division, muscle contraction, protein synthesis, active transport. Teacher, tak dengar. Korang lama dah ke teacher termute? Baru je. Baru je, okay. Teacher terkeluar. Korang share screen. Okay. Korang dah nampak screen teacher kan? Sebab tadi I set sampai 10.30. Sekarang dah lebih. Tak apa, it's okay. Sikit lagi. Okay. Okay, tadi dah nampak screen I sekarang? Slide, my slide dah nampak? Tak. Tak nampak? Belum. Sekejap. Stop. Okay, I share sekali lagi my screen. Start broadcast. Okay, now you guys boleh nampak? Boleh nampak dah screen? Okay. Dah The human body maintain a constant internal temperature. This is an example of homeostasis. When the temperature move away from the set point, the mechanism of negative feedback will return the temperature to the set point. As I state, negative feedback korang kena tahu. Dia adalah satu terms, dia adalah satu jawapan. So that's why I cakap soalan yang sikit-sikit macam ni, dia nak satu-satu je perkataan dia adalah soalan yang sangat bahaya. Either you jawab betul ataupun you jawab salah. So korang pilihlah jawapan yang banyak-banyak line tu. Jangan tinggal. Never tinggal. Because yang banyak line tu will help you to practice. Practice make perfect. You belajar banyak. Give all your knowledge into the question yang ada banyak line. Okay. 4.1 is a diagram of section of Teacher, human. Yes. tak nampak slide. Kenapa tak nampak slide saya? Saya dah share guys. Share screen. Stop broadcast. Start broadcast.
sekarang ni saya showing. Korang tengok pada handouts yang saya bagi tu. Sekarang nampak tak screen? Handout saya. Tak ada. Handout saya tu adalah yang figure 4.1 tu. Yang 0610, sorry. Gambar raja skin. Korang nampak saya? Muka saya korang nampak? Nampak. Slide saya korang tak nampak? Tak. Kenapa ya? Macam mana saya nak buat? Mana boleh saya tunjuk macam tu? Korang ada handouts kan? Dalam handouts tu, saya nak korang state the name of structure label LOJ. Ada tak? Korang ada tak handouts tu? Ada. Okay. Sekarang state apa tu L. Siapa tahu apa tu L? L adalah sweat gland. O adalah apa? Receptor. J apa? J adalah erector muscle. K tu apa? Hair. N tu apa? Arteriole. M tu apa? Adipose tissue. Lepas tu, soalan bawah dia, describe how human maintain a constant body temperature when the external temperature decreases. Sejuk. Use the structure level in figure 4.1 in your answer. So, korang kena guna apa yang disenaraikan dekat dalam figure 4.1. So, korang boleh sebut pasal O. O adalah receptor. Receptor detect changes in the body. Lepas tu, kita nak cerita pasal J. J tu apa? Erector muscle. Erector muscle buat apa? Contract. Bila J contract, apa kesan dia pada K? K will be stand. Bila K stand, dia akan trap air in between the skin and the outside. So it producing an insulator layer. Okay, pada skin. So it can trap more heat in the body. Okay, korang nak cerita pasal apa lagi? Pasal adipose tissue. Adipose tissue tu bekerja sebagai insulator to preserve heat in our body. Okay, nanti teacher bagi korang slide ni untuk korang tengok jawapan. Boleh tak? Ni dah habis dah. Memang ni dah last lah. Tak boleh nak tunjuk lah. Last sekali. Last sekali blood glucose concentration tu. Jawapan dia pancreas. Nanti korang tengok. Okay, ada 2 slide yang terakhir tu. Nanti teacher share the slide. So, I'm sorry guys for the technical issue for today. I hope that you benefit from the class. Alright, so kita ada satu kelas lagi hari Isnin. Okay, hari Isnin teacher tak perasan. Petang tu sebenarnya I tak ada kelas tapi I being prepared for SPM punya extra class on the nights. Is it possible kita buat kelas hari Isnin pukul 9 pagi? I nak tanya semua orang. Boleh ke tak boleh? Tak boleh tak apa, kita maintain dekat pukul 2. Boleh. Boleh. Semua orang boleh? Ada 13 orang kat dalam ni. Setuju semua orang Setuju. Okay, Alhamdulillah. Thank you everyone. Nanti I up semula. Kelas terakhir kita adalah pada hari Isnin. Kita akan belajar, kita akan revise topik reproduction in human. Okay, handout sama dengan handout yang Cikgu Suhaili share. Cikgu Suhaili prepare bahan untuk reproduction. I prepare bahan untuk homeostasis dengan coordination. So kita pakai bahan yang sama. Okay guys? Alright. So kita tutup kelas kita hari ini dengan surah Al-As dan tasbih kifarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'as innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay guys. Sorry and thank you very much. Assalamualaikum.
Bye teacher. Thank you. Thank you, teacher. Bye. Welcome. Stop recording.